Lepas. Okey, muka. Okey, baik. Timbai. Okey, jurus. Ha. Okey, ratakan air. Ratakan air. Kaki. Dan 3 kali ratakan ni, baru 2 kali eh. Buka biar ada. Ha. Okey. Bawah pula. Bawah ni atas balik. Habis. Okey, bawah. Okey. Makan belakang tu tak apalah. Celah-celah. Celah-celah dia. Angkat belakang sikit juga belakang ni. Belakang-belakang ni. Haa. Ah, okay lah. Okay.